You are my honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin. You are my sweet. Dia ada satu lubang kecil saja. Okey, satu lubang kecil saja. Ini akan menjadi, kalau kata kita dah servis apa semua, kita dah buat macam-macam, tetap tak jadi juga. Ini menjadi salah satu punca terbesar masalah kereta kita. Sebenarnya dia ada dua. Okey, masalah kedua saya akan naik dalam video seterusnya. Okey, sekarang kita buat ini dulu. Okey, tuan-tuan, kalau boleh tu cari, saya menggunakan hanya paku saja. Okey, tuan-tuan dapat lihat ni, cuma paku saja, paku kecil. Okey, di bahagian tengah ni, tuan-tuan nampak? Okey, ni dia mempunyai satu lubang di bahagian tengah ni. Masukkan di bahagian tajam ni, pusing. Tuan-tuan pusing kan? Okey. Okey, ini bahagian luar dan di bahagian dalam macam mana? Pastikan dia berada di tengah-tengah lubang tu, kemudian pusing. Ini menjadi salah satu punca terbesar dalam masalah enjin tak hidup. Okey, tuan-tuan pastikan tuan-tuan nampak lah, dia tembusi di bahagian sebelah sana, bermakna okey, karburator tuan-tuan dah okey. Tahan sikit lagi. Okey, menggunakan petru tadi. Sebentar tuan-tuan, saya cuma nak pastikan sekali lagi menembusi. Saya menggunakan inilah benda ni, wayar tembaga, satu urat saja. Saya akan pusingkan sekali lagi untuk pastikan. Okey, saya harap tuan-tuan nampak. Okey, tu lubang dah. Okey, pastikan lubang ni tidak tersumbat. Okey, sekarang kita akan pasangkan balik. Kita akan cuba start ini. Jangan lupa yang pertama tuan-tuan. Okey, ni besi ni. Okey, lihat di bahagian hujung ni kan, tuan-tuan nampak dia tak sama tau. Di bahagian hujung sini dengan sini dia tak sama. Sini dia ada lekukan sedikit tau. Okey, bahagian lekukan ni dia duduk di bahagian sini, di bahagian atas. Okey, masukkan. Kemudian yang ni okey, masukkan di bahagian sini. Okey, letakkan dah. Okey, siap. Kemudian okey, rampung. Macam pastikan okey, getah ni tak putih lah. Tidak, dia akan menjadi, minyak akan meleleh pula. Okey, sekarang kita pasangkan balik. Okey, sambil-sambil saya memasang ni, saya nak bertanya lah kepada tuan-tuan semua. Tuan-tuan, okey, secara logik akal lah kita kata, saya nak betul-betul nak bertanya kepada tuan-tuan.
untuk logik kita ni, dalam karburator ni selalu apa yang rosak? Sebab di dalam karburator ni yang menggunakan plastik hanya satu saja, iaitu pelampur. Yang lain semua menggunakan kasayan ataupun besi ataupun tembaga. Kat manakah kerosakan yang akan berlaku? Bagi saya tak ada kerosakan langsung. Tak ada kerosakan langsung pada karburator. Cuma kita kena tahu cara macam mana kita nak baiki sendiri. Mudah saja. Takkan ada kerosakan dalam sebiji karburator ni. Sebab di dalam ni tuan-tuan fikir, semua menggunakan besi dan tembaga. Okey. Untuk besi dan tembaga apa yang rosak? Kalau tembaga kita tahu kata karat, bila karat kita akan gunakan besi halus tu, kita akan contoh sebagai lubang kecil tadi. Itu sebab bila kita masukkan satu besi tu, kita betulkan balik lubang tu, selesai masalah. Betul tak? Okay. Sebenarnya saya nak kongsikan semua tuan-tuan sambil-sambil tu. Okey, untuk pengetahuan tuan-tuan, ini bukan merupakan pekerjaan saya tuan-tuan, tapi ini merupakan hobi saya. Hobi dengan pekerjaan ni sesuatu yang berbeza. Betul tak? Apabila pekerjaan ni kita lakukan, kadang-kadang kita kebanyakan kita kata kadang-kadang terpaksa untuk kos cara hidup. Ada masa untuk rehat, kita kata. Tapi hobi macam hobi saya buat ni, saya akan buat sedia. Saya seorang pekerja di sebuah kilang. Di sebuah kilang swasta. Kerja saya satu hari 12 jam. Sekejap. Okey, saya sambung. Satu hari saya bekerja selama 12 jam di tempat kerja saya. Disebabkan hobi lah. Letih memang letih, siapa pun letih. Sebabkan hobi saya seronok buat benda ni. Apabila seronok dia jadi bersemangat, itu bukan meletihkan lah bagi saya. Saya lagi suka. Saya berkongsi ilmu dengan tuan-tuan ni pun, saya harapkan saham akhirat buat saya, dapat bantu tuan-tuan semua. Tak perlulah nak membazir. Okey. Kadang kita yang tak berkemampuan ni, kadang macam kita katalah, sekarang ni dunia lah semua duit. Okey, ni saya ajak cara yang tak perlulah tuan-tuan nak guna duit lepas ni. Sebarang persoalan, pertanyaan berkenaan enjin ni, tanyalah saya. InsyaAllah saya akan bantu. Saya akan bantu, saya takkan biar. Kadang tak berkemampuan. Kita bukan semua orang susah, bukan semua orang senang. Semua orang kata orang yang bawah ni golongan B40 lah. Untuk baiki ni pun kadang-kadang kita hantar pergi kedai dah kita tak tahu cara. Kita hantar pergi kedai kadang sampai 100, 200, 50. Sedangkan dalam 50 tu kita boleh beli macam-macam makan minum anak-anak. Betul tak? Okey, sekarang kita akan cuba tengok ya. Okey.
Bismillahirrahmanirrahim. Okey, alhamdulillah. Untuk bahagian kedua selesai. Kita akan jumpa pula dalam bahagian ketiga dalam video seterusnya berkenaan dengan enjin, berkenaan dengan karburator juga. Masalah penyelesaian untuk masalah overflow ataupun lebihan minyak keluar di bahagian lubang karburator. Okey. Sekian dari saya. Assalamualaikum.